Sebab kami berani, kami berani. Kami berani, tak macam dulu. Dulu tak berani nak bawa. Dulu Pak. Dulu tak berani nak bawa, dulu. Bagus yang cabar. PM8 dulu tak berani nak bawa. Istiharkan darurat, tak berani, tak berani. Minta mak. Saya minta semua bertenang, bertenang, bertenang. Kalau berani bangunlah. Harau. Bangun. Semua bertenang. Saya minta. Sebab saya tak boleh bangun. Kalau berani bangun. Sebab saya tak boleh bangun. Bertenang, bertenang. Sekarang saya bangun. Sekarang saya bangun. Sekarang saya bangun. Orang sakit. Sebab kita berani. Duduk, duduk. Sebab Perdana Menteri yang ada pada hari ini berani. Tak macam Perdana Menteri yang ke-8 dulu. Tak berani. Kalau berani, tak ada kata. Kita berani nak buat benda ni. Ini kita berdasarkan. Kita berani. Dulu tak berani. Dulu tak berani. Ini jadi masalah. Dulu tak berani. Baik, baik. Saya pendang duduk. Ju negara kau orang gila. Sebab tu pendang, pendang. Dengar. Pendang. Orang bawa balik hospital ni masalah. Pendang. Sebab tu pendang dengar ni. Ya. Arau orang sorry. Ubat tak arau, makan tu, ubat tak makan. Arau. Arau minta tolong. Arau. Soal sakit jangan main dalam dewan ni. Ya. Arau sila tarik balik. Soal sakit jangan main dalam dewan ni. Sila tarik balik. Soal sakit jangan main dalam dewan ni. Yang tak boleh. Arau jadi contoh. Arau. Sepatutnya arau jadi contoh. Sila tarik balik. Ini jadi masalah. Sepatutnya arau jadi contoh. Duduk, tarik balik, tarik balik arau.